macam hujan tu memang tak habis. Memang tak habis lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai korang, welcome back to my channel. Alhamdulillah hari ini saya berkesempatan lagi nak kongsi video saya dengan korang semua dan kepada YouTuber-YouTuber yang lain. Saya minta maaf, dah dekat 2 minggu saya dah tak buat video di atas masalah-masalah yang tak dapat nak saya elakkan. Jadi hari ini petang ni, petang Sabtu ni, saya berkesempatan lah. Depan saya ni ada gerai tau. Saya pun tak tahu diorang ni jual apa, sebab dia ni merupakan follower TikTok saya lah. Dia cakap dia berniaga dekat area simpang sini, dekat BSP ni. Mungkin inilah, saya pun tak pasti. Tengoklah apa yang boleh saya bantu, saya bantulah korang. Nak kata banyak pun tak, sikit pun tak. Apa pun korang stay tune dengan channel saya. Ciao. Rekna. Assalamualaikum Rekna. Salam. Tak maaf tau, kata Rekna berniaga kat sini. Rekna start berniaga sini daripada pukul apa? Daripada pukul 4 sampai pukul 10 malam. Daripada pukul 4 petang sampai 10 malam. Belah pagi tu Rekna ada buat kerja lain ke macam mana ke? Tak ada. Memang tuli memang berniaga kat sini lah. Macam Rekna jual burger ni, Rekna belajar ada belajar buat dengan siapa tak burger ni? Belajar buat sendiri. Wow. Memang Rekna ni memang minat berniaga lah. Memang minat bisnes. Selain ada ke bisnes-bisnes yang Rekna buat kat rumah ke, ada tak? Tak ada eh? Memang kat sini je lah. Okey. Rekna, tadi abang order burger apa tadi Rekna? Daging special 2, ayam special 1. Daging special 1. Daging special 2. Ayam special 1. Ayam special 1. Okey. Rekna, macam barang-barang ni Rekna beli dekat mana? Dekat area Taiping ke sini ke macam mana? Dekat area Taiping lah. Area Taiping. Harga kalau macam Rekna sebagai peniaga, dia bagi harga tu murah sikit ke ataupun murah sikit lah kan daripada yang lain-lain lah. Oh my god. Sekarang ini adalah senarai nama dan harga burger yang dekat sini. Tengok daripada Rekna pegang scrap dengan tempat apa nama tu? Toast tu macam dah lama lah berniaga Rekna. Kan? Tak apa, Rekna buatkan dulu. Nanti Rekna kira lah berapa semua. Rekna eh? Few moments later. Rekna, macam Rekna berniaga burger ni hari-hari habis ke? Ada hari tak habis ke? Kadang-kadang kalau macam hari hujan tu memang tak habis. Memang tak habis lah kan? Tapi alhamdulillah lah boleh kan? Sempat sikit-sikit. Ya lah, sempat sikit. Lepas sikit lah. Rekna, burger tu harga berapa? Sepuluh empat. Kita sepuluh empat. Tiga lapan kali tiga. Sepuluh empat. Okey Rekna, dekat abang ada 100. Ini hadiah lah daripada abang untuk Rekna. Cepat Rekna. Sepuluh empat. Tak apa, ini hadiah. Ya, hadiah untuk Rekna. Terperama. Rekna, please. Okey. Sama-sama Rekna. Rekna ada apa nak cakap tak? Abang pun sama doa dengan Rekna supaya murah rezeki, dipanjangkan umur. Ni mak Rekna. Okey, ni kakak dia lah. Dia tak mahu. Okey kan? Ha? Masih Rekna sama.